Kita kata pemimpin tak sih dengar kata-kata ulama. Awak dengar tak kata-kata ulama? Tiba-tiba duk nampak hal atas saja salah. Hal bawah tak salah. Maka Tuhan suruh diri kita dulu. Beki diri kita dulu. Yang duk kata pemimpin saja. Bukan kata hamba nak cover pemimpin. Duk ada jenis golongan manusia ni dia tak nampak orang. Dia menetel ni kadang-kadang yang baik putih juga. Eh, saya nak netel yang soleh ya. Kita tengok sejarah cerita. Sayyidina Ali kena bunuh. Sayyidina Osman kena bunuh. Pemimpin zalim aku tu. Ha? Wali Tuhan, kekasih Tuhan. Orang ahli syurga kena bunuh oleh rakyat dia sendiri. Apa? Rakyat dia kata Sayyidina Ali zalim. Tak ada mu, wahai Ali. Sayyidina Osman tak ada zalim lagi. Pahal orang lah ni. Tak seduk kira. Setara Sayyidina Osman, Sayyidina Ali yang kata zalim lagi. Tak tahu rakyat ni jenis perangai dia. Kita duduk atas tak tahu, kita duduk orang atas, kita duduk yang patutnya lagu ni, gapo apa semua. Oh, musorak sama dia. Dia tu, satu sampai lima yang boleh kira. Ini tak jumpa tarik, tak tahu alik-alik jatuh, tak kira mata menyatik gapo dia lagi. Tak soling sama tak guling pun, jolah kau. Sejarah dunia kata guling belakang, pokok ni. Selagi mana manusia ni tak puas hati dengan seseorang tu, pas kita nak jaga seluruh masyarakat 30 juta Malaysia lah ni. Mesti ada tak puas hati. Demo tak wi bantu ke ambo. Orang lain wi belako dah kita. Tinggal dia seorang. Ambo gi mitok hari tu suruh nak bagi zing rumah ambo. Oh tak wi. Oh jahat zalim. Biar orang lain tolong belako ko. Kita wi ke dia ya. Zalim selalu manusia. Deh. Ah tak kena dengan kita zalim selalu lah. Biarlah kawan tu kata hok molek pun ha zalim selalu lah. Deh, sebab tak tahu. Tak ada Allah zing sekeping pokok ambo. Zalim lah. Zalim, zalim, zalim. Eh, tak mari jenguk ambo. Oh, zoling, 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 zoling. Patut tiap-tiap hari kena mari saling ambo, sing tangi ambo. Baru tak zoling pemimpin lagu ni. Tawaduk molek. Masuk ambo nak pergi market. Oh, Allah, belanja lalu. Ah, tu baru kemah ke pemimpin lagu. Angin letak zoling di atas saja. Bawah. Eh, bawah dok. Dia muka rakyat biasa ke. Dia tak zoling. Eh. Memang kita, kalau kita tak merentuh, kita tak tahu. Oh, kita ada pondok menipal lodoh. Kita ajar lagu ni, dia ajar lagu ni supaya dia nak jadi mudi pula, jadi tok guru pondok pula. Supaya dia duduk selagi mana rakyat duduk kubal lagu ni, oh, naiklah siapa dia dewa sayak labu. Duduk soling pacik roh gitu. Sebab tu Bani Israel, tak dengar kata dia kerah pala tu yang letak Fir'aun. Fir'aun, nyawak hamba ke orang yang kata, dah dia perangai udah. Letak Fir'aun, kuasai dia. Kalau orang tu soling, kalau demo tak soling, tak masuk capur, dosa dia tak naik atas kepala kita. Tapi dia mau dekat orang